Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Al-wazifatul ashirah, tugas yang ke-10 yang mesti dilazimi oleh seorang penuntut ilmu, bahawa harus diketahui hubungan pengetahuan itu kepada tujuannya, yakni tujuannya yang paling utama. Jadi seorang penuntut ilmu, kata Imam Al-Ghazali, dalam bahasa Arabnya kata dia, ya'lama nisbatal ulum ilal maqsad. Hendaklah dia, yakni penuntut, mengetahui nisbah setiap ilmu kepada tujuan yang ingin dicapai dalam proses pengajian ataupun pencarian ilmu. Supaya, kata dia, pengetahuan yang tinggi dan dekat dengan jiwanya itu membawa pengaruh kepada tujuannya yang masih jauh. Dan yang penting membawa pengaruh kepada yang tidak penting. Dalam bahasa Arabnya, Imam Al-Ghazali menyebutkan, kaima yu'thira rafi'al raqiba 'alal ba'id. Pentingnya seorang penuntut itu mengetahui nisbah segala ilmu kepada tujuan yang ingin dicapainya itu, supaya dia dapat mengutamakan yang tinggi, ilmu yang paling tinggi, al-qarib, dan ilmu yang paling dekat dengan tujuan, alal ba'id, dari ilmu yang jauh daripada tujuan. Jadi setiap ilmu ni dia tidak sama, dan dia ada keutamaan dia. Ada dipanggil apa? Ada kategori-kategori dia. Walaupun semua ilmu itu berguna dan penting, tapi ada di sana ilmu yang lebih berguna dan lebih penting. Walaupun semua ilmu menuju kepada tujuan dan maksud, iaitu mendekatkan diri dengan Allah. Kalau kita mengaji Islam, itulah tujuannya, mencapai kebahagiaan abadi di akhirat. Itu tujuan dia. Jadi ilmu-ilmu ni, dia ada ilmu yang paling dekat dengan tujuan dan juga ilmu yang masih jauh dengan tujuan. Walaupun bawa kita ke tujuan, tapi berbanding dengan ilmu yang pertama tadi, yang mana ilmu itu jika dipelajari, maka itulah tujuannya itu sendiri, ataupun membawa kita kepada hampir dengan tujuan, berbanding dengan ilmu-ilmu yang masih jauh daripada tujuan. Jadi kata Imam Ghazali, hendaklah seorang pelajar itu mengetahui akan nisbah, ada kaitan segala jenis ilmu itu dengan tujuannya, supaya dia dapat mengutamakan ilmu yang paling tinggi dan juga yang paling hampir dengan tujuan, alal ba'id, berbanding dengan dapat mengutamakan ilmu yang paling tinggi dan hampir dengan tujuan ke atas ilmu yang masih jauh daripada tujuan. Wal muhimma 'alal ghairihi, dan supaya dia dapat mengutamakan, dapat memilih ilmu yang penting dari yang tidak penting. Kemudian kata Imam Ghazali, makna yang penting apabila tahu kaitan ilmu dengan tujuan, maka kita dapat meneliti yang mana ilmu yang paling penting daripada yang penting, dan juga yang penting daripada yang kurang penting, yang tidak penting. Jadi yang penting itu, kata Imam Ghazali, artinya ialah mengandung kepentingan untuk dirimu sendiri. Itu makna penting. Apakah suatu ilmu itu penting ataupun tidak?
Maka melihat adakah ilmu itu berguna untuk diri sendiri ataupun tidak. Adakah ilmu itu penting untuk diri sendiri ataupun tidak. Itu ukuran dia. Bukan penting ini orang lain merasa penting, tidak. Orang memandang ilmu itu penting, maka kita pun rasa penting, tidak. Sekarang ni kita melihat kepada keperluan diri sendiri. Sejauh mana ilmu itu berguna untuk diri kita sendiri. Dan tidak ada yang penting bagimu selain dari urusan mengenai dunia dan juga akhirat. Kepentingan bagi diri sendiri ini merangkumi dua lah. Kepentingan duniawi kita dan juga kepentingan ukhrawi kita. Apabila tidak mungkin engkau mengumpulkan antara kelazatan duniawi dan kenikmatan ukhrawi, sebagaimana yang diterangkan Al-Quran dan disaksikan dari nur hati nurani, oleh apa yang berlaku di hadapan mata kepala, maka yang lebih penting adalah yang kekal abadi, iaitu akhirat. Jadi jika boleh kita himpunkan ilmu itu, kalau kita boleh mencapai satu ilmu yang dengan kita mempelajari dia, kita mendapat kedua-dua sekali. Kebahagiaan duniawi pun dapat, kebahagiaan ukhrawi pun dapat. Maka kita pelajarilah ilmu itu. Tapi kata Imam Ghazali, jika sekiranya kita tidak dapat kedua-dua, kita hanya berpeluang untuk memilih ilmu yang membawa kita kepada satu tujuan saja, maka kata Imam Ghazali, pilihlah ilmu yang membawa kepada tujuan yang kekal abadi, kebahagiaan kekal abadi di akhirat. Itulah yang lebih penting. Tidak ada yang lebih penting daripada itu. Ketika itu, jadi apabila kita memilih ilmu untuk mencapai kebahagiaan abadi akhirat, maka pada ketika itu, dunia ini hanya menjadi tempat tinggal. Tuan-tuan pindah sikit situ. Dunia ini hanya menjadi tempat persinggahan. Iaitu terjemahan kepada bahasa Arabnya manzilan. Wa inda dhalik tasiru dunya manzilan. Maka pada ketika itu, yakni pada ketika kamu memilih untuk mencapai kebahagiaan abadi di akhirat, maka dunia ini tasiru dunya manzilan, hanya menjadi tempat persinggahan saja. Wal badanu markaban, dan tubuh kamu ini hanya menjadi tunggangan saja. Badan menjadi kenderaan tunggangan, dan amal perbuatan kamu menjadi jalan kepada tujuan. Dan tujuan itu tidak lain dari berjumpa dengan Allah. Maka pada mendapat nikmat bertemu Allah itulah seluruh kenikmatan kamu akan perolehi. Meskipun dalam alam ini tidak diketahui kadarnya, tuan-tuan dan puan tulis itu nilainya, selain oleh beberapa orang saja. Jadi nilai kenikmatan bertemu dengan Allah Ta'ala ini di dunia ini, semasa berada di alam ini, hanya sikit saja, beberapa orang saja yang diberi Allah untuk mengetahui akan nilainya. Yang lain itu dia tidak tahu nilai itu. Sebab itu dia tidak melakukan amalan-amalan untuk mencapai kebahagiaan abadi di akhirat. Kebahagiaan yang kemuncak, iaitu bertemu dengan Allah, melihat Allah Ta'ala. Hatta kebanyakan orang Islam sendiri pun yang beriman, yang taat pun, dalam kepala mereka hanya melihat syurga saja. Mereka hanya melihat untuk masuk syurga. Tapi orang yang tahu ada nilai yang lebih tinggi daripada itu, iaitu bertemu Allah, menghadap Allah, nak melihat Allah Ta'ala. Itulah sebenarnya kenikmatan yang paling tinggi. Kalau kita dapat yang itu, maka yang lain-lain pun kita akan dapat. Syurga pun kita akan dapat. Kata Imam Al-Ghazali lagi, ilmu pengetahuan itu bila dibanding kepada kebahagiaan bertemu dengan Allah dan memandang kepada wajah Allah yang mulia, yakni pandangan
memandang kepada Allah dengan makna pandangan yang dicari dan difahami oleh para nabi dan tidak sekadar yang terlintas dalam kefahaman orang awam dan juga ahli ilmu kalam, ada 3 peringkat, 3 tingkat. Jadi kata Imam Ghazali, ilmu berkenaan dengan bertemu Allah dan juga melihat Allah Ta'ala ini dengan maksud dan kefahaman yang dicapai oleh para nabi dan juga maka ada 3 tingkat. Ada 3 tingkat katanya. Bukan ilmu bertemu Allah dan juga melihat Allah yang dibahaskan oleh ilmu kalam. Itu Imam Ghazali kata tak penting yang itu. Itu sekadar perbahasan. Sebab itu ramai di kalangan kita ini yang mengaji i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah, maka berlakulah di sana perbahasan dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah dia kata manusia tidak akan dapat melihat Allah. Ahlussunnah disebabkan dapat melihat Allah Ta'ala. Dibahaskan lagi, adakah melihat dengan mata kepala atau mata hati saja? Dibahas. Itu kata Imam Ghazali, perbahasan ilmu kalam. Oleh sebab itu, kita pun sendiri berbahas, tapi tidak membuahkan amalan. Kadang kita berbahas, tapi kita tidak pernah tanya. Ya, kalau Ahlussunnah wal Jamaah sudah mengiktikadkan bahwasanya orang beriman akan melihat Allah, bagaimana nak dapat martabat itu? Dan bagaimana nak dapat martabat tersebut? Lalu, bila dia tahu, dia pun berusaha bersungguh-sungguh melalui jalan. Bukan lagi nak masuk syurga semata-mata, tapi kerana dia ingin sangat-sangat untuk bertemu dengan Allah, melihat Allah, Tuhan yang dia sangat kasih. Tapi kebanyakannya dia berhenti setakat perbahasan saja dan selesa. Okey, Ahlussunnah wal Jamaah kata begitu, kita dapat melihat Allah. Berhenti situlah, berhenti sekadar i'tiqad, tapi tidak dipelajari sungguh-sungguh bagaimana nak mencapai itu. Jadi Imam Ghazali menyatakan bahawa kalau kita ingin mencapai kebahagiaan bertemu dengan Allah dan memandang wajah Allah sebagaimana yang difahami oleh para nabi, maka kita mesti melalui 3 tingkat yang dapat anda fahami dengan perbandingan. Jadi 3 tingkat ilmu ni Imam Ghazali memahamkan kita melalui 3 bandingan. Itu satu bidang bandingan yang merangkumi 3 tingkatan ilmu ini. Jadi apa bandingan dia? Iaitu kata dia, iaitu bandingan dengan seorang budak, yakni hamba, yang menggantungkan kemerdekaannya. Tuan-tuan kena pindah sini. Seorang hamba yang digantungkan, yang disyaratkan kemerdekaannya, bukan sekadar merdeka, tetapi kemungkinan diberi hak, mempunyai hak milik. Digantungkan dengan mengerjakan ibadah haji. Tuan dia kata dekat dia, kalau kamu mengerjakan ibadah haji, aku akan merdekakan kamu dan aku akan beri harta kepada kamu. Dikatakan kepadanya, ini tasawur contoh Imam Ghazali kata, dikatakan kepada hamba itu, sekiranya engkau telah mengerjakan ibadah haji dan telah engkau sempurnakan ibadah haji, maka jadilah engkau merdeka dan mempunyai hak milik, mempunyai harta. Jika engkau telah bersiap dan mulai perjalanan menuju ke tempat peribadahan haji, lalu mendapat halangan dari perjalanan, maka engkau memperolehi kemerdekaan sahaja dan terlepas dari perbudakan saja, ini perhambaan saja, tanpa memperolehi kebahagiaan, kelazatan, hak milik. Kata tuan dia, tapi kalau kamu dah menempuh perjalanan tapi ada halangan daripada melaksanakan haji, kamu merdeka saja, tapi kamu tak akan dapat hak milik lah. Seolah tuan dia kata, kalau kamu menempuh perjalanan tapi kamu tak berjaya pulang, jadi kamu merdeka saja, tak dapat hak milik. Tapi kalau kamu berjaya pulang bertemu dengan aku akan bagi harta kepada kamu. Maka bagi budak tersebut, jadi kalau dalam proses hamba itu dia nak mencapai janji tadi, janji merdeka dan juga janji harta, dia mesti melalui 3 perbuatan.
Ada 3 perbuatan yang dia kena buat. Yang pertama, menyediakan persiapan untuk menuju ke Mekah dengan membeli unta kenderaan dan kendi air. Kerana orang dulu dia akan singgah di beberapa telaga air lah, sementara nak sampai sana dia perlu siapkan timba sendiri, kendi air, perbekalan dan segala yang diperlukan dalam perjalanan. Itu yang pertama dia kena buat. Yang pertama. Yang kedua, dia perlu berjalan, menempuh perjalanan dan meninggalkan kampung halaman menuju Kaabah, tempat demi tempat. Tuan-tuan buat sikit situ. Tempat ni persinggahan demi persinggahan, perhentian demi perhentian. Yang ketiga, bila sampai di Mekah, dia hendaklah mengerjakan segala amal perbuatan haji, rukun demi rukun. Dengan dia melakukan ketiga-tiga ini, barulah dia akan mendapat dipanggil apa yang dijanjikan, iaitu kemerdekaan dan juga harta tadi. Maka sesudah selesai dan sesudah membuka pakaian ihram, mana dia menjatuhkan, membuang pakaian ihram dia dan bertawaf wida, dan saya berhaklah dia untuk memperolehi hak milik dan kekuasaan penuh bagi dirinya, kemerdekaan diri dan juga harta yang janjikan tadi. Dan baginya pada tiap-tiap kedudukan itu mempunyai tingkat. Sejak dari awal persiapan sampai akhirnya, sampai selesai mengerjakan haji. Sejak dari permulaan menjalani desa-desa sampai akhirnya. Dan sejak dari permulaan rukun haji sampai akhirnya mengerjakan haji. Itu tingkat-tingkat yang perlu dia lalui. Step-step yang perlu dia lalui untuk dia mencapai janji daripada Tuhan dia tadi. Maka tidak samalah kebahagiaan yang diperolehi oleh orang yang sudah memulai mengerjakan rukun haji dan kebahagiaan yang diperolehi oleh orang yang baru menyelesaikan segala persiapan perbekalan dan kenderaan. Jadi setiap step itu ada kebahagiaan dia masing-masing. Jadi kalau hamba tadi, hamba yang telah selesai mengerjakan haji dan dah membuang pakaian ihram, kemudian tawaf wida dan sebagainya, maka dia mencapai kebahagiaan yang kemuncak kerana dia akan dapat dua, merdeka dan juga harta. Tapi hamba yang dia baru mensiap-siapkan saja, menempuh perjalanan, kemudian terhalang, dia mencapai juga kebahagiaan, iaitu merdeka. Tapi tidak sebahagia yang pertama tadi, kerana dia tidak akan mendapat harta, kerana dia tidak dapat menyelesaikan ibadah haji. Jadi begitu kita modal. Dan tidak sama pula dengan kebahagiaan diperolehi oleh orang yang sudah melalui perjalanan menuju tanah suci ataupun yang telah mendekatinya. Jadi orang yang dah melalui perjalanan pula, dia lebih bahagia daripada orang yang baru bersiap-siap. Ya. Orang yang dah mula tawaf lebih bahagia daripada orang yang hanya telah bersiap-siap dan telah menempuh perjalanan tapi belum lagi sampai ke Mekah, belum dapat melaksanakan ibadat haji. Dari itu kata Imam Ghazali, maka ilmu pun 3 bahagian seperti tadi juga. Ada ilmu di peringkat persiapan, ada ilmu di peringkat perjalanan dan ada ilmu di peringkat hujung, dia panggil dah sampai matlamat. Dan ada yang dah selesai, dia panggil. Dan telah pun melihat Allah. Ada yang masih dalam perjalanan. Ada yang dah sampai destinasi, dah masuk syurga, tapi belum melihat Allah. Maka ilmu pun 3 bahagian. Sebahagian berlaku semacam persiapan. Ada ilmu yang mana dia seumpama persiapan saja. Menyediakan perbekalan, kenderaan dan beli unta. Ini adalah ilmu seperti ilmu kedoktoran. Ilmu kedoktoran untuk mempersiapkan tubuh kita supaya sihat, supaya kita boleh menempuh perjalanan menuju Allah. Dengan kesihatan tubuh itu kita boleh semayang, kita boleh bermusafir, menuntut ilmu dan sebagainya. Ilmu fiqh. Ilmu fiqh ni persiapan. Mana persiapan kita nak semayang macam mana, ambil wudu, kemudian pakaian bersih, kiblat arah mana, itu ilmu fiqh. Dan yang ada hubungannya dengan kemaslahatan tubuh di dunia ini.
Sebahagian berlaku sama semacam menjalani desa-desa dan menghindari segala rintangan. Jadi ada ilmu yang mana dia bertaraf perjalanan. Kita sudah berada di perjalanan. Tadi persiapan. Ini adalah mensucikan batin dari segala kekotoran, sifat dan mengatasi segala rintangan yang muncak yang tak sanggup orang terdahulu dan kemudian mengatasinya selain orang yang memperoleh taufik dari Allah. Jadi setelah kita mempersiapkan kesihatan tubuh kita, dan kita mengaji ilmu fiqh, bagaimana nak sembahyang, bagaimana nak puasa, nak mengeluarkan zakat, kemudian kita pun menempuh perjalanan penyucian jiwa. Ini step yang kedua. Kita tempuh perjalanan penyucian jiwa. Kita sembahyang sungguh-sungguh, kita puasa sungguh-sungguh, kita baca Quran sungguh-sungguh, dan kita ambil wuduk dengan elok dan sebagainya. Ini ilmu step yang kedua, iaitu dipanggil untuk ilmu kita berada di perjalanan, dipanggil. Ataupun kita kata tazkiyah ataupun sulukiyah dipanggil. Maka sampai pada tahap ini, maka sudah dipanggil berperanan taufik Allah Ta'ala. Taufik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ramai orang yang tahu kewajipan sembahyang tapi masih belum sembahyang. Ramai yang tahu pentingnya sembahyang sunat tapi masih lagi bermalas-malas untuk sembahyang sunat. Kenapa? Kerana dia hanya tahu saya tapi belum diberi taufik oleh Allah kepada hatinya. Hatinya belum terdorong untuk menempuh perjalanan suluk dan juga tazkiyah. Maka inilah jalan yang dituju. Mana ilmu step yang kedua, ilmu jalan. Seumpama hamba tadi setelah siapkan kuda dan kenderaan dan sebagainya, dia pun menempuh perjalanan. Tapi belum lagi sampai ke Mekah. Mempersiapkan pengetahuan untuk itu samalah halnya dengan mempersiapkan pengetahuan tentang jalan-jalan mana dan rumah-rumah di mana di jalan itu yang nak dicari, yang nak disinggahi. Maka sebagaimana mengetahui di mana letaknya rumah dan jalan-jalan di suatu kampung, itu persinggahan, maka tidak mencukupi bila tidak dikunjungi. Jadi kalau kita takat tahu saja, kita sembang dengan orang lain ni, saya nak menempuh musafir, nak pergi Mekah ini. Kamu dah pernah menempuh perjalanan itu, cerita dekat saya di mana saya nak berhenti, di mana untuk saya mencari air, persinggahan mana ada air, persinggahan mana ada padang rumput untuk kenderaan saya. Jadi orang pun ceritalah. Cerita begini dalam perjalanan kamu kena elakkan jalan ini. Jadi kalaulah kita setelah dia cerita kita menempuh perjalanan, maka kita dikatakan menempuh perjalanan lah. Tapi kalau orang cerita saja tapi tak berjalan lagi, hanya tahu saja tapi musafir tak mula pun lagi, maka sama seperti mana orang yang mengaji tasawuf, yang mengaji ilmu tentang perjalanan menuju akhirat tapi tidak berjalan menuju akhirat. Jadi samalah dengan perumpamaan tadi. Dia tanya orang itu, orang ini dalam musafir, persiapan dah ada buat, dan ilmu tentang perjalanan dalam musafir pun sudah ada tapi belum lagi mula musafir. Maka seperti itulah pula tidak mencukupi mengetahui ilmu perbaikan budi, ilmu tazkiyah, penyucian jiwa, budi pekerti akhlak, tanpa budi pekerti itu diperbaiki, tapi tidak menjalani lagi tazkiyah untuk menyucikan jiwa. Tetapi perbaikan tanpa ilmu pengetahuan tidak mungkin. Tapi kalau terus masuk merentah perjalanan, terus masuk tazkiyah tanpa belajar dulu ilmu tazkiyah, sama seperti orang yang merentasi, orang musafir tapi tidak belajar daripada pengalaman bagaimana perjalanannya nanti, di mana perhentiannya nanti, apa yang perlu dia buat ketika dalam perjalanan nanti. Kemudian bahagian yang ketiga kata Imam Ghazali, berlaku dalam melakukan ibadat haji dan rukun-rukunnya, iaitu dia dah bersiap pembekalan, dia pun telah menempuh perjalanan, kemudian sampai di Mekah dan dia mula melakukan ibadat haji. Ini kata Imam Ghazali adalah seperti pengetahuan tentang Allah dan sifatnya, para malaikatnya, segala perbuatannya dan seluruh apa yang telah kami terangkan sewaktu
kami bicarakan ilmu mukasyafah dahulu. Jadi sebagaimana hamba tadi, perjalanan dia itu ialah untuk mengerjakan haji. Jadi kita dalam proses untuk ilmu ini, tujuan a'zam, al-maqsad al-a'zam ialah untuk bertemu dengan Allah. Jadi sebab itu ilmu yang kemuncak ialah mengenal Allah. Tujuannya adalah untuk mengenal Allah. Mengenal Allah dengan ilmu al-yaqin, ain al-yaqin dan juga haqqal yaqin. Kita nak mencapai yang kemuncak itu haqqal yaqin. Man lam yadhuq lam yadri. Kenal melalui rasa dia panggil. Bukan sekadar kenal melalui perkhabaran. Tapi kita nak mencapai tingkat yang tinggi selepas perkhabaran itu, iaitu melihat sendiri dan juga merasai sendiri. Itu kata Imam Ghazali dimaksudkan dengan mukasyafah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita faham makna ilmu mukasyafah, ilmu laduni lah kita kata, bahasa yang lain, bukan satu kita mendapat ilmu yang pelik, yang luar biasa. Sehingga akan ada orang yang dia menganggap ilmu mukasyafah, kasyaf ni ialah Allah Ta'ala mendedahkan kepadanya rahsia-rahsia yang pelik-pelik. Tapi Imam Ghazali sendiri sebut rahsia mengenal Allah. Makna Allah sendiri mendedahkan kepada kita, bukan sekadar kita mengaji sifat-sifat Allah melalui sama ada pengajian melalui sifat-sifat Allah, sifat 20, sifat 13 ke, melalui uluhiyah, rububiyah, asma' wa sifat dan sebagainya. Itu ilmu khabaran. Tapi ilmu kasyafah ni adalah Allah Ta'ala membuka pintu hati kita sehingga kita seolah sudah melihat Allah. Kalau di dunia ini dengan mata hati, kita sudah melihat Allah, melihat kebesaran Allah. Dan di akhirat nanti Allah Ta'ala buka untuk kita bertemu dengan dia, melihat dia sendiri, mendengar kalam dia sendiri. Itu mukasyafah. Jadi sebab itu tak timbul istilah bagaimana bila orang tu dia menganggap, dia kata kami sudah tidak perlu sembahyang lagi kerana kami sudah mencapai martabat bersama dengan Allah. Bila kami menyembah Allah, bila kami maknanya sudah bersatu dengan Allah Ta'ala. Kita perhatikan Nabi sembahyang sampai akhir usia. Yang Nabi salat sampai akhir usia, sampai ketika masih sakit pun masih dipapah. Ketika nak perlu difapah pun masih mengerjakan salat. Sebab bagi Nabi SAW, salat itulah mukasyafah. Dengan salat itu, sebab dia dah merasai kelazatan. Dia panggil kelazatan dalam salat itu bukan lagi kelazatan, dia panggil batin, zahir tapi batin. Batin Nabi tenggelam. Bila buat dalam salat, maka mi'raj dia panggil. Nabi seolah seperti mendaki ke langit, menghadap Allah Ta'ala. Itu yang dia rasai pada ketika mengerjakan salat. Salat untuk menzahirkan syukur. Kita tahulah bahawasanya bila syukur ni dia kait dengan ni'mat. Kerana Nabi masakan betapa banyaknya ni'mat yang dianugerahkan oleh Allah. Maka sebab itu dia perlu sentiasa bersyukur. Maka sebab itu dia perlu banyak sembahyang. Dia nak sembahyang. Kenapa? Nak bersyukur. Kerana dia merasai lazatnya, banyak nikmat. Tapi ada setengah tasawuf, dia kira bagi dia mencari benda yang luar biasa. Yang mencari karamah dan sebagainya. Padahal karamah ni bukan boleh dicari. Dia dianugerahkan oleh Allah Ta'ala. Di sini letaknya kelepasan dan kemenangan dengan kebahagiaan. Kelepasan adalah hasil dari tiap-tiap orang yang menuju jalan Allah. Bila kita menuju jalan Allah saja, kita akan mendapat keselamatan demi keselamatan, kelepasan demi kelepatan. Sehinggalah kita akan mencapai keselamatan yang kemuncak. As-salamah. Yang kemuncak. Kebahagiaan abadi di akhirat. Yang tidak ada lagi kerugian, tidak ada lagi kekecewaan. Kemenangan dan kebahagiaan tidaklah diperolehi selain oleh orang yang mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu orang yang muqarrabin. Jadi kalau sekadar nak dapat kelepasan daripada neraka, yang itu akan dapat dicapailah oleh ashabul yamin.
Mana orang yang kita kata yang walaupun tak mencapai kemuncak, tapi dia selamat. Dia akan terlepas daripada kemurkaan Allah bila dia sembahyang, puasa dan sebagainya. Tapi di sana ada sesuatu yang lebih tinggi, kata Imam Ghazali, yang sepatutnya kita mengejar itu juga. Bukan sekadar mengejar keselamatan, tapi mengejar kemenangan. Dan kemenangan dengan kebahagiaan dipanggil. Iaitu yang hanya diperolehi oleh orang yang mengenal Allah dengan sungguh-sungguh kenal. Siapa mereka itu? Orang-orang muqarrabin yang memperolehi nikmat di sisi Allah, yang merangkumi 3 nikmat yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Waqi'ah, iaitu rauhun wa raihanun wa jannatun na'im. Rauhun wa raihanun wa jannatun na'im. Rauhun diterjemah di sini yang kegembiraan. Sebagai yang fasih kata rahmat. Yang rahmat yang berpanjangan. Kepuasan. Ya, raihanun. Itu maknanya sebagai ulama menterjemahkan rizqun taib. Ya, rezeki yang baik di sisi Allah. Rezeki yang baik di sisi Allah Ta'ala. Wa jannatun na'im, juga tingkat yang kesempurnaan. Maka bagi mereka kelepasan dan keselamatan. Dia dapat dua-dua sekali. Bagi mereka kelepasan dan juga kebahagiaan. Dalam bahasa Arabnya apa Imam Ghazali sebut. Bagi mereka an-najatu wassalamah. Oh, ini maknanya lain, silap. Dia tuan-tuan kena tambah sikit. Jadi bagi ashabul qalb, bagi dia panggil golongan yang pertama ni yang sudah mencapai kemuncak, dia mereka akan dapat 3, iaitu raihanun, rauhun, raihanun wa jannatun na'im. Wa ammal mamnu'un, ini yang dia tidak terjemahkan. Adapun orang yang tidak berjaya, yang tertegah duna dirwatil kamal, bagi orang yang dia tidak dapat mencapai kemuncak kesempurnaan, iaitu al-muqarrabin tadilah, kemuncak kesempurnaan, falahumun najat wassalamah, maka mereka akan mendapat kelepasan dan keselamatan. Macam hamba tadilah. Tuan dia kata, kalau kamu menempuh perjalanan, kamu tempuh saja perjalanan haji, menuju ke haji, kamu akan merdeka. Tapi kalau kamu berjaya pulang dengan selesai mengerjakan haji, kamu akan dapat harta. Jadi yang tu al-muqarrabun, peringkat yang paling tinggi. Al-sabiqun as-sabiqun. Tapi kalau dia tak berjaya mengerjakan haji sekalipun, dia merdeka. Jadi begitulah juga. Kalaulah kita ni tak berjaya dia panggil mencapai kemuncak kerana al-muqarrabun as-sabiqun, kata Imam Ghazali, dia akan mendapat keselamatan daripada neraka. Mana dapat masuk syurga. Ya. Seperti firman Allah, fa'amma in kana minal muqarrabin, jika dia, yakni si mati, ini ujung ayat surah Al-Waqi'ah, Allah Ta'ala sebut tentang orang yang mati. Jika dia ini orang yang mati itu termasuk orang yang dekat kepada Allah, as-sabiqun al-muqarrabin, dia memperolehi 3, kegembiraan, kepuasan dan taman kesenangan, ini syurga. Dan jika dia termasuk golongan kanan, dia sekalipun dia tak dapat mencapai mata muqarrabin, kata Allah, kepadanya diberikan selamat. Fasalamun wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun, keselamatan laka min ashabil yamin, keselamatan untuk engkau dari bagi golongan kanan. Fasalamun, selamat damai untuk engkau ya Muhammad dari golongan kanan, bagi golongan kanan. Setiap orang yang tidak menuju maksud
dan tidak bergerak untuk itu, atau ada bergerak ke arah itu tapi bukan dengan maksud mengikuti dan menghambakan diri kepada Allah, hanya untuk suatu maksud yang cepat yang duniawi, maka termasuklah dia golongan kiri dan sesat. Jadi selain daripada dua tadi, iaitulah orang yang akan tergolong. Kalau kita tak berjaya mencapai muqarrabin dan tak berjaya mencapai ashabul yamin, maka kita Al-Ghazali, kita akan berada wal'iyadzubillah dalam golongan kiri, golongan sesat. Siapa mereka itu? Iaitu orang yang tidak menempuh perjalanan untuk menuju kepada maksud. Tak menempuh perjalanan untuk menuju kepada Allah. Yang tidak musafir macam hamba tadilah. Dia tidak bersiap-siap, tidak menempuh perjalanan, maka dia tak akan dapat kebebasan, apatah lagi untuk mendapat harta. Ataupun kata dia orang yang menempuh perjalanan, tapi bukan dengan maksud untuk mengikuti dan menghambakan diri kepada Allah, tapi untuk mendapat tujuan duniawi. Seperti orang mengaji agama untuk mendapat ilmu, kemudian dapat mengajar, orang panggil alim. Dan juga dapat harta, mencari harta dengan ilmu dia. Maka dia pun akan tergolong, kata Imam Ghazali, dan golongan kiri juga. Dia tak akan jadi muqarrabin, dan tak akan jadi ashabul yamin. Penyambutan terhadap dia ialah dengan air yang sangat panas. Maka dia akan disambut dengan neraka. Yang di dalam neraka itu dia akan minum air yang sangat panas dan pembakaran dalam neraka. Ketahuilah bahawa inilah keyakinan yang sebenarnya, yakni haqqal yaqin, pada para ulama yang mendalami pengetahuan, yang mendalam pengetahuannya, yang rasikhin. Saya maksudkan mereka itu mengetahuinya dengan mempersaksikan dari kebatinan. Belajar merangkumi zahir dan batin, bukan saja belajar dengan otak luaran saja tanpa hati sanubari dan dalaman. Penyaksian demikian adalah lebih kuat dan lebih terang dari penyaksian yang mata kepala. Mereka itu telah meninggi dari batas taklid, semata-mata mengikut-ikut orang lain dalam agama, kerana pendengaran semata-mata, iaitu sangat mendengar orang. Nak belajar hanya pendengaran saja, iaitu ilmu al-yaqin, untuk ilmu dengan ilmu. Keyakinan berdasarkan ilmu. Dengar guru mengajar begitu begini sebagainya. Tapi keyakinan itu belum menjadi, dia panggil haqqal yaqin. Dia belum merasai ilmu tu, kelazatan yang ada dalam ilmu tersebut. Dia hanya kenal Allah. Orang cerita Allah Maha Berkuasa, Maha Berkuasa. Allah ini Maha mengetahui. Ya, Maha mengetahui. Tapi dia sendiri belum merasa bagaimana kehebatan Allah. Belum ada dalam diri dia. Bagaimana kelazatan munajat kepada Allah. Belum rasa. Dia hanya akan rasa. Tapi ulama-ulama yang ar-rasikhun, yang mendalam ilmunya, ilmu dia itu bukan sekadar ilmu al-yaqin. Keyakinan dia itu bukan sekadar ilmu al-yaqin, tapi ainal yaqin dan juga haqqal yaqin. InsyaAllah kita akan sambung lagi. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam sesi yang berikut. InsyaAllah.